and destroy. Oh, Steph has a carry kit. I mean, where? I could have. Grab the bomb. Destroy it. We've got the bomb. Aduh. Hey. DDS all the way eh. Okay, okay, okay. That's my fault. Come on now, masih one left. Belakang, belakang, kat belakang. Dah, dah, dah. Okay, one more. Eh, one more. Masih tinggal ulas eh. Cakap, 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 cakap. Cakap, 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 cakap. Our bomb is active. Guard it with your lives. Dekat... Dua-dua kat sini. Dua kat belakang. Dua-dua kat belakang. Dengan snipe. Kat belakang mana je? Spawn dia orang. Yang kira yang ni sniper yang kita yang kat atas tu lah. Dia combo juga. Di satu dekat Anal, satu dekat Anal. Show them what a jackal can do. Okay, should be. Aku tak tahu kalau dapat tak. Yes sah. Eh kita dapat eh. Now keep it. Check. Oh my god! Yes, fuck, finally Asia. Someone got some blood. Aku nak ni eh, ready dengan diorang. Take the bomb and destroy the objective. Allah tak boleh tadi kau maki-maki dia. Get to the target. Dah dengan cerita T6. Lagi lah. Enemy UAV overhead. Ayo, time aku. Tak ada ghost baru nak